Lebih kurang 62 hari lagi kita akan menikmati okay, satu kejohanan yang teragung di rantau Asia Tenggara ini. Kalau orang mungkin sibuk dengan Piala Dunia tetapi saya rasa peminat di Asia Tenggara ini akan fokus kepada Piala Mitsubishi Electric AFF yang akan berlangsung pada 20 Disember hingga 16 Januari kalau tak silap saya di mana kejohanan ini sudah pasti tertumpu kepada skuad Harimau Malaya. Bersama saya ketika ini uh, pemerhati ataupun penganalisis bola sepak negara Asmawi Bakiri yang uh, sempat juga eh Mawi untuk berkongsi dengan saya piala yang cukup istimewa ni. Kali oh. terakhir uh, ada dekat nation ni 2010 kot. Ya yeah, betul. 2010 kita menang. Dengan pasukan Indonesia dan kita harapkan kali ini dah sampai piala ini kat sini, kita mengharapkan sesuatu untuk pasukan negara. Dan sekurang-kurangnya apabila cabaran ini baru untuk pasukan negara dan kita mengharapkan kita akan menang nanti. Okey, bila kita cakap pasal piala yang ada dekat sini, of course lah kita punya perbincangan hari ini mengenai piala Mitsubishi Electric. FF. Okey, maafkan saya lah sebab dia punya nama dia baru. Yeah. Jadi kena ambil masa sikit nak hadam apa sebutan <laughs> uh, Piala Mitsubishi Electric AFF ni. Uh, Okey, kalau uh, kita tengok uh, piala ni eh, dia ada uh, menariklah kalau saya nak kongsi detail yang ada kat piala ni. Juara-juara uh, diletakkan di piala ini daripada 1996 hinggalah 2020. Uh, bermula dengan uh, Thailand selaku juara pertama pada 1966. Lepas tu ya, ya. Singapura pada 1998 diikuti Thailand pada 2000 Thailand sekali lagi pada 2002 uh, dan selepas itu 2004 uh, Singapura menang kepada ke atas Indonesia diikuti Singapura 2007 uh, dan Vietnam pada 2008 ha 2010 ini memang satu ya, ya. tahun yang saya takkan lupa sampai sekarang lah ya. saya pun berada di Indonesia masa tu kali pertama. Malaysia memenangi Piala AFF di bawah bimbingan Datuk Ki Raja Gobal. dan selepas itu 2012 Singapura seterusnya Thailand 2014 2016 Thailand juga dan 2018 Vietnam mengalahkan Malaysia dan kali terakhir pada 2020 Thailand memenanginya jadi kita nak mengimbau sedikitlah kejohanan AFF ni daripada pandangan kacamata asmawi bakiri sendiri mungkin uh, mempunyai pengalaman ataupun rakan-rakan uh, lain ber, ya. uh, berpengalaman di kejohanan AFF ni betul Zul, so. kalau diimbas balik uh, mengenai kita Zul terangkan tadi piala apa yang berlaku dekat piala ni dah tertulis dekat kemenangan pada negara-negara yang uh, menyertai dan untuk kali ini uh, untuk Mitsubishi uh, Electric Cup ni saya rasa satu pembaruan yang akan berlaku kepada piala ini dan nama jenama ya. dan untuk terutamanya sekaligus untuk pasukan negara Zul. Okey. Kalau Zul imbas balik tadi 2010 kita terakhir piala ini kita pegang, kemudian lebih menarik 2014 dan 2018 bila kita dah masuk final mm -hmm. tapi kita tak menang. Betul. So merugikan kita untuk kita dapatkan balik piala ini eh. Percubaan dua kali final tapi gagal. So untuk uh, untuk nak masuk 2022 ni Zul, pembaruan dalam tim negara yang berlaku sekarang, saya jangkakan kita akan mendapat satu uh, pasukan yang terbaik Kemudian, uh, jadual perlawanan kita juga akan membantu sikit nanti okay. dan lebih penting uh, kita nak mengembalikan kecemerlangan pasukan negara dekat ASEAN ini sendiri dan dapatkan piala ini. Okey, sebelum kita bercerita tentang kejohanan yang akan berlangsung tahun ini, uh, kejohanan mana yang takkan dilupakan As Asmawi lah? Itu masih segar dalam ingatan. Kalau saya, of course 2010 dan 2018 ya. sebab ya. 2018 tu masuk final dan masa tu saya uh, viral lah masa tu. <laughs> okay, okay, Kena cucuk okay. tu kan, ha, okay. jadi macam maui sikit. Mungkin sebelum 2010, mm -hmm. ha, ada okay. se sendiri momen yang untuk di di dikenang dalam PLAFF ni? Okey, kalau saya sendiri sebagai pemain dan pemerhati sekarang ni, saya lebih tertarik pada 1996 tu. Hmm. Ketika tu saya juga dipanggil pasukan negara pada awal peringkat awalnya, tetapi okay. 1995, 1996, 1997 pasukan Selangor Uh, perjalanan dia baik tempoh tu kerana masuk Piala Malaysia tiga kali berturut-turut. Okay. Jadi keperluan saya ni lebih kepada kelab untuk bermain jadi tidak dipanggil dalam national team. Right. Tapi akhirnya 1996 tu pasukan kita berjaya menewaskan uh, pasukan uh, Thailand eh hmm. uh, untuk uh, untuk untuk kita menang tu. So kita menang 1-0. So 1996 tu lebih menarik tempoh tu Izzan Abidin Hasan dari penyanyi terbanyak kat situ dia ada tujuh gol dekat situ. Okay. So saya rasa itu satu kenangan yang yang yang, yang terbaik permulaan Piala ini ditubuhkan itu Piala Tiger eh. Alright. Kemudian of course Zul 2010 uh, itu yang lebih menarik kerana tanpa pemain import kita ada pemain lokal saja yang digunakan pakai. Betul. Kita lahirkan ramai pemain-pemain negara yang ber berkualiti baik dan kita menang dan sekali lagi wah, awak punya tempo tu 2014 16 18 tu kita merugikan kerana kita masuk ke final of course kita nak balik piala tapi tak berjaya sekurang-kurangnya itu perjalanan bola sepak uh, negara sendiri untuk mendapatkan piala ini. Okey, jadi 12 tahun penantian untuk menamakan kemarau uh, kejuaraan itu tahun ini di bawah Kim Pan Gong. Bagaimana Bawi? Okey, of course saya dapat jangkakan bahawa satu perubahan yang berlaku ke atas Kim Pan Gong dan pemain dalam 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 nak pergi ke piala uh, EFF ni Zuh. Setelah layak ke Piala Asia tu dah menceritakan gambaran semua bahawa kita akan mendapat kemenangan pada perlawanan yang akan datang dan tournament yang kita nak masuk. Right. Of course yang terdekat ini saya jangkakan kita bersedia maklum bahawa Kim juga banyak pilihan sekarang untuk meletakkan sasaran kepada pemain yang nak dipanggil tu. Ada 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 khabarnya nak campur pemain muda yang dalam tempoh perjalanan sepak sepakkan bagus Zuhai eh? kita baru 23 tahun, 20 Betul. tahun, 16 tahun. 16 tahun. Kita. tahun. So berjaya kat situ. So Kim banyak pilihan. Yang lebih menarik Zul, of course pembaruan baru perkara baru untuk Kim dia masuk yang tournament Adi Piala untuk mendapatkan sekali lagi eh. Mm -hmm. uh, kalau kita dah kita pun sedia maklum kita dah dalam grup Vietnam, Singapura, Myanmar dengan Laos. So tempo ni nak ke Piala Malaysia habis Kim ada gambaran awal untuk dipilih pemain dan meneliti pasukan yang lawan dia nak menang dengan pasukan yang berada dalam kumpulan A itu nanti. Okey, kita uh, lihat balik uh, kumpulan untuk saingan AFF 2022 yang mana uh, kumpulan A mungkin saya boleh share kat sini Thailand, uh, Filipina, Indonesia, Cambodia dan pemenang untuk aksi kelayakan manakala Malaysia berada dalam kumpulan B bersama Vietnam seperti yang Mawi katakan tadi, uh, Singapura, Myanmar dan Laos. Perlawanan pertama kita akan jumpa Myanmar di Yangon. Mungkin satu perlawanan yang kita boleh katakan misi menang jugalah untuk permulaan sempurna. Okey, kalau jadual kita bermain away menentang pasukan Vietnam. So saya jangkakan of course dalam empat uh, perlawanan yang kita nak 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 bermain ni home away ni selalu di peringkat macam ni away ni kita nak cuci satu mata okay. menang the best thing. So sekarang ni kita dapat lihat bahawa kita perlukan kemenangan of course pasukan Myanmar juga akan memberikan kita tertangan te, te dan kemudian perkara yang balik nanti home kita akan lawan dengan Laos. So, dekat situ perlu curi mata atas nama ranking Laos yang mungkin bawah kita yang perlu kita menang. Mm -hmm. uh, of course, sekali lagi saya tambah lagi Vietnam away, kemudian home balik lawan Singapura. Singapura uh, mm -hmm. Itu pencaturan yang perlu diambil mata, ambil poin semua. So, jangkaan awal saya, ya yeah, kita ada peluang untuk peringkat seterusnya ataupun peringkat kedua nanti. Alright, kalau kita tengok tadi uh, Vietnam dengan Singapura, antara pencabar yang utama untuk Kepulauan B. Ya, sudah so tentu. Dan uh, itu akan memberikan gambaran bahawa kemana, mana ke mana, mana punya kekuatan pasukan kita selepas kita mengarungi dua perlawanan yang terlebih dahulu mm -hmm. eh, Myanmar dengan Laos untuk dapatkan mata. Of course, ketiga dengan Vietnam dan Singapura akan menentukan nasib kita lah sebenarnya. Betul. Pasukan yang layak, dua pasukan itu kerana saya jangkakan dua pasukan ini akan memberikan kita saingan dan mereka juga nak perlukan mata dan perlukan mendapatkan kemenangan. So, kita perlu melihat bahawa dua pasukan ini Vietnam terutamanya Vietnam lah musuh musuh dan jadi musuh tradisi kita yeah. eh. So kita perlu menang ke atas mereka dia kerana bermain away dan sekurang-kurangnya dapatkan satu mata nanti. sebelum lawan Singapura. Alright, Piala Mitsubishi Electric uh, 2022 ni format dia seperti 2019 yang mana perlawanan home away itu diadakan uh, berbalik uh, berbanding kejohanan uh, edisi sebelum ini uh, Singapura menjadi tuan rumah. Jadi ia sesuatu yang menarik untuk disaksikan. Uh, kelebihan tuan rumah itu akan memainkan peranan dan juga percaturan strategi uh, pemain yang akan disenaraikan dalam setiap perlawanan. Uh, sebelum saya mengakhiri ini, saya ada lagi satu dua soalan yang perlu diperbaiki. Uh, seperti yang kita katakan, uh, kali terakhir Raja Gopal memenangi. Ya. Yeah. Lepas itu, kita mencuba menerusi uh, siapa ni? Dato' Ong Kim Sui, uh, Tan Chen Ho Tan dan kali ini Kin Pan Gon. Bagaimana kita melihat Kim, keupayaan Kim Pangon itu untuk ya kita cakapkan mencapai KPI lah juara Piala AFF. Ya, yeah. of course Zul. Uh, target sasaran untuk Kim Pangon tinggi kerana datangnya jurulatih luar yang uh, untuk tiga edisi tournament yang Zul sebutkan tadi ya, eh. Ajokoppa, Dato Ong, uh, Samuel Tan. dan Cheo kerana itu local coach dan ini uh, jurulatih dari luar dan uh, dah jadi dah jadi sinonim dalam Asia jurulatih dari Korea ini menjadi tumpuan Betul. Of course, uh, dia ada perakan dia di Vietnam uh, yang yang akan memberikan tentangan. So saya rasa ini perlu perlu Kim tak ada cara lain. Of course dia kena menang. Of course demand dia tinggi menang dan uh, untuk untuk dia menilai balik kejuangan ini dengan apa yang dia ada pemain ini saya saya jangkakan kita ada kelebihan dan sasaran kita uh, of course uh, masuk ke final dan menjadi juara. Tapi memang menarik Mawi untuk edisi kali ini sebab bukan saja penampilan pertama Siapa Kim um, Pan Gon, Tetapi yeah. ini penampilan, dijangka menjadi penampilan terakhir kepada Pak Hang Siew. Bila cakap pasal Pak Hang Siew ni memang cukup, cukup sinonim untuk mm. perusahaan Pak Jalan Tuan Negara ini. Yeah. Yang mana kejohanan ini menjadi aksi terakhir kerana beliau telah mengumumkan uh, kontrak bersama Vietnam untuk tempoh lima tahun itu akan berakhir. Yeah. Uh, AFF menjadi penampilan terakhir. Mungkin Betul. Vietnam akan menjadi sesuatu yang hebat selain daripada Thailand yang kita menang ataupun kita berjaya kalahkan yang baru-baru ini. Kan? Yeah. Mm. So betul betul. Itu jangkaan memang itu jangkaan. Jangkaan kali ini cukup berbeza bila kemasukan Julati luar Kim Panggon dalam dalam tim negara kita. Kerana di, di dalam persekitaran ASEAN tu mereka akan menilai oh ini Julati Korea yang akan membawa pasukan negara nak tengok sampai ke mana. Of course eh, macam Zuba kita tadi Singapura sendiri aa, kemudian aa, Vietnam Thailand sendiri akan memberikan cabaran setelah apa yang berlaku kelekan Piala Asia tu memberikan penyebab sebab kejohanan ini akan menjadi lebih lebih lagi bernilai, lebih lagi tinggi dia punya value eh. Dan selepas itu, of course dapat habis AFF ni kita main untuk kelayakan uh, peringkat seterusnya di peringkat Asia. So saya rasa ini satu uh, bentuk perjalanan yang uh, kalau sebut lagi pasal Kim dia perlu harungi untuk ke mendapat kemenangan ambil satu-satu tournament lah ini tournament lebih lebih tertarik kepada perjalanan apa ni dalam 11 negara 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 Asia ni kita masih lagi peringkat terbaik Azul well, eh. kita di peringkat keempat di belakang pasukan Thailand, Singapura, Vietnam yep. untuk kejuaraan ini. Jadi saya rasa kita perlu meningkatkan sedikit ranking tu untuk naik ke atas. Sekurang-kurangnya kena sekali lagi untuk menang. Okey, Mawi. Kita pegang sikit. <laughs> okay. Ini ni aura dulu <laughs> okay. kan. Sebab inilah saya rasa... Berat, eh? <laughs> berat juga ni. Saya rasa tahun ni mungkinlah insya Allah lah akan menjadi ya. akan dibawa pulang ke tanah air walaupun dah berada dekat Astro ni. <laughs> Betul. <laughs> Okey, saya rasa itu saja um, kupasan ataupun sedikit sebanyaklah mengenai uh, kejohanan ataupun piala uh, Mitsubishi Electric AFF yang mananya akan berlangsung dari 20 Uh, Disember hingga 16 Juni Januari yang saya rasa akan menyajikan satu um, pengalaman yang berbeza kepada peminat bola sepak di rantau Asia Tenggara. Terima kasih, Mawi. Baik.